Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda tips-tips untuk anda membuat pokok bougainville anda menjadi rimbun dan lebat bunganya. Baiklah teman-teman, ini saya kongsikan khas untuk anda seorang peminat bougainville ataupun bunga kertas yang ingin menjadikan pokok bougainville ataupun bunga kertas anda sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dipandang dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips ataupun triks yang saya akan kongsikan dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, ini terutamanya kepada anda seorang peminat bonsai daripada pokok bougainville ataupun bunga kertas dan masih tidak tahu lagi bagaimanakah trik ataupun trik yang anda boleh lakukan untuk menjadikan pokok bougainville anda sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang, mempunyai bunga rimbun dan lebat dan sudah pastinya bernilai tinggi. Jom teruskan bersama saya, jangan skip tahu, nanti anda terlepas langkah-langkah yang perlu anda lakukan. Jom terus bersama saya. Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membicarakan mengenai alam perbonsaian. Seperti biasa teman-teman, pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang amat sesuai kita jadikan sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai bonsai. Oleh kerana kita ingin membuat pokok bougainville ataupun bunga kertas ini sebagai salah satu bahan bonsai kita dan akan kita jadikan sebuah bonsai yang sangat cantik dan menarik dan indah dipandang serta bernilai tinggi. Di sini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana tips ataupun triks untuk kita membuat pokok bougainville kita mempunyai bunga yang tumbuh di seluruh ranting, bukan hanya di pucuknya saja, bahkan di seluruh ranting, dan malahan bunga-bunga daripada pokok bougainville kita ini akan melampaui daripada daunnya. Baiklah teman-teman, pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat unik, iaitu memiliki bunga yang berbagai warna, berwarna-warni serta mempunyai daya tahan hidup yang luar biasa. Bukan itu saja, pokok bougainville ini juga sangat mudah ditanam, sama ada di atas tanah ataupun di dalam pot. Dan pokok bougainville ini juga merupakan jenis pokok yang mempunyai nilai tersendiri. Apabila jadikan sebuah bonsai, pada perkongsian pada kali ini, saya akan memberikan edukasi berkaitan syarat hidup pokok bougainville ataupun pokok kembang kertas ini. Hal ini sangat penting untuk kesuksesan tanaman bougainville anda yang anda akan jadikan sebagai sebuah bonsai anda. Namun, sebelum melanjutkan video perkongsian saya pada kali ini, sila klik tombol subscribe agar saya lebih bersemangat dalam berbagi informasi tentang bonsai. Dan sebelum saya melanjutkan lagi video perkongsian saya pada kali ini, sila klik tombol subscribe agar saya lebih bersemangat dalam berbagi informasi tentang bonsai, iaitu tentang bagaimana kita menjadikan pokok bougainville sebagai sebuah bonsai yang indah, cantik, menarik dan bernilai tinggi. Anda pasti mengenali pokok bougainville ini, yang mana pokok bougainville ini lebih dikenali sebagai pokok bunga kertas, yang menyebutnya, yang di mana pokok bougainville ini lebih dikenali sebagai panggilan pokok bunga kertas. Ini adalah kerana atas tekstur kelopak bunganya yang mirip sekali dengan kertas. Bunga kertas ini juga dikenali dengan nama lain, iaitu bougainville. Tanaman ini merupakan satu jenis bunga yang sangat terkenal dengan golongan pencinta bunga, terutamanya peminat bonsai dan juga peminat tanaman hias. Sebabnya adalah tanaman ini biasanya berbunga rindang dengan warna yang berwarna beragam. Ada beberapa jenis warna yang biasanya, di antaranya ialah warna merah, oranye, putih dan ungu. Ada juga warna kuning dan warna purple. Kebiasaannya bunga ini di-stek agar bisa mendapatkan bunga yang berbeza dalam satu pohon. Pohonnya biasanya berukuran 1.1 hingga 5 meter dan berdiri tegak dengan daun kecil yang rimbun. Pokok bougainville ini kerap ditanam di kawasan depan rumah sebagai tanaman hias pagar. Bagi penghobi bonsai, pokok bougainville ini mereka sering jadikan sebagai sebuah bahan bonsai yang cantik, indah, menarik dan unik dan sangat bernilai tinggi.
Jika pokok bougainville ini berbunga, ia akan memberikan keindahan yang memukau mata, yang sangat indah apabila dipandang. Sesungguhnya menanam pokok bunga kertas ini tidaklah sesukar menanam pokok bunga yang lain. Biasanya hanya dengan menancap batangnya saja sudah bisa tumbuh di atas tanah, dengan catatan berada pada sisi lingkungan yang sesuai. Jadi, bagaimanakah syarat utama agar tanaman pokok bougainville ini boleh hidup subur, lebat, rimbun, cantik dan lebat bunganya? Untuk mengetahui perkara tersebut, silakan Anda terus mengikuti perkongsian saya pada kali ini. Bagi Anda yang amat menyukai tanaman ini dan ingin menanam, alangkah baiknya Anda mengetahui terlebih dahulu syarat-syarat agar pokok bougainville ini tumbuhnya subur, indah, cantik dan berbunga lebat. Perkara pertama sekali yang Anda perlu perhatikan di sini ialah iklim. Iklim merupakan syarat pertama yang harus Anda ketahui jika Anda ingin menanam pokok bougainville ini. Wilayah dengan kadar curah hujan antara 112 sampai 119 mm per bulan sangat sesuai untuk menanam bougainville. Secara terperinci dengan 9 hari hujan setiap bulan dan juga memiliki iklim kering atau panas, jadi sangat sesuai jika ditanam di halaman atau di tempat terbuka, sehingga membolehkan pokok bougainville ini mendapat cahaya matahari sepanjang hari. Perkara kedua yang Anda perlu ketahui ialah suhu. Berapakah suhu yang sangat tepat? Suhu yang sangat tepat iaitu daripada 24 sampai ke 36 darjah Celsius. Dengan perincian 28 sampai 31 darjah saat siang dan 24 darjah sehingga 30 darjah saat malam. Kitaran suhu ini sangat penting. Anda ketahui ini adalah kerana sebab banyak tanaman bunga kertas ini yang mati akibat terlalu panas suhunya. Apabila suhunya terlalu panas di kawasan sekitarnya, inilah yang menyebabkan pokok bougainville ini akan mati. Untuk memastikan pokok bougainville Anda bisa tumbuh dengan baik, suhu yang paling sesuai ialah seperti tadi. Perkara yang ketiga yang perlu Anda perhatikan ialah kelembapan. Perhatikan kelembapan. Jangan menanam pokok bougainville ini di lokasi yang terlalu basah dan gelap. Sebab pokok bougainville ini sangat memerlukan cahaya matahari yang cukup. Dengan kelembapan antara 50% hingga 80%, jadi boleh Anda cari di mana lokasi yang sesuai. Jika Anda menanam bougainville Anda di dalam pot, sebaiknya Anda menyiram minimal 3 hari sekali. Pada musim kemarau ataupun musim kering, penyiraman wajib dilakukan setelah media tanam mulai mengering. Kerana hal ini akan membantu merimbunkan bunga pada pokok bougainville Anda. Perkara yang keempat yang Anda perlu perhatikan ialah media tanam ataupun media tumbuh. Anda perlu mengetahui bagaimanakah sifat ataupun ciri-ciri media tanam yang sesuai untuk Anda gunakan untuk menanam pokok bougainville kesayangan Anda. Media tanam yang sangat sesuai dan baik untuk digunakan ialah tanah gembur yang halus yang sedikit berjenupas pasir. Perkara ini diperlukan supaya akar pokok bougainville Anda tidak terharang saat baru keluar. Di samping itu, supaya pertumbuhannya semakin optimal, boleh juga pasir yang bebas, lumpur dan sudah dibersihkan ataupun sudah disterilkan. Terdapat beberapa syarat utama tanah yang baik dan sesuai untuk digunakan untuk Anda menanam pokok bougainville kesayangan Anda. Iaitu pastikan tanah tersebut memiliki kapasitas mengikat air yang cukup, mempunyai unsur yang kompak agar tetap kuat menampung terutamanya batang terbebas dari gulma dan menyediakan banyak nutrisi yang bisa menyuburkan tanaman pokok bougainville Anda. Jika Anda ingin membuat media tanam sendiri di pot atau tempat lain, sudah pasti hal itu boleh Anda lakukan. Asalkan komposisi tanahnya sesuai, maka pokok bougainville Anda pasti boleh hidup dengan subur, segar, mekar, indah dan cantik dipandang serta rimbun dan lebat bunganya. Pada masa ini sudah sangat banyak media tanam buatan seperti tanah humus dan lain-lainnya.
yang sudah pasti sangat memudahkan Anda. Jika Anda ingin memiliki bunga bugenvil pribadi di sudut ruangan Anda, boleh menggunakan campuran tanah, pasir halus, dan sekam mentah dengan perbandingan masing-masing 50%. Selain itu, cara mempercepatkan pokok bugenvil Anda agar cepat berbunga rimbun dan lebat ialah dengan melakukan stres air. Apakah yang dikatakan stres air itu? Stres air itu ialah suatu perkara yang dilakukan iaitu tanpa menyiram media tanam pokok bugenvilnya, terutamanya pokok bugenvil yang Anda tanam di dalam pot Anda selama 2 hingga ke 4 hari. Sampai pokok bugenvil kesayangan Anda kelihatan bunganya rontok dan sedikit layu. Stres air sering dilakukan untuk merancang pokok bugenvil mengeluarkan bunganya. Tanaman pokok bugenvil dalam pot tidak disiram dalam beberapa hari. Dengan tentu saja perkiraan hitungannya hingga tanaman tidak akan mati. Pastikan ya, jangan Anda membiarkan tanaman pokok bugenvil Anda terlalu lama mengering. Ini boleh menyebabkan pokok bugenvil Anda akan mati. Selepas itu, dilakukan penyiraman dengan air yang terbatas. Yaitu, Anda tidak boleh menyiram pokok bugenvil Anda seperti secara biasa. Dengan perlakuan ini, tidak beberapa lama biasanya pokok bugenvil Anda akan mengeluarkan bunga yang lembat dan rimbun. Bahkan meskipun daun sebahagiannya masih rontok. Meskipun tanaman bugenvil Anda dapat hidup pada media, dengan unsur hara minima, bukan berarti pergantian media tanah tidak diperlukan. Anda perlu ingat bahawa pergantian media tanam adalah sangat penting untuk pokok bugenvil Anda sentiasa berbunga lebat dan rimbun. Penggantian media tanam tetap perlu dilakukan untuk tanaman dalam pot terutamanya. Meskipun tidak selalu seperti tanaman lain, dengan penggantian media tanam, batang tanaman bugenvil Anda akan tumbuh lebih besar sehingga penampilannya lebih menarik. Anda juga boleh membuat perangsang alami dengan air cucian beras dan bawang merah. Ini adalah untuk membantu pokok bugenvil Anda supaya cepat berbunga lebat dan rimbun. Begitulah tadi ya teman-teman ya, apa yang Anda perlu lakukan sekiranya Anda inginkan pokok bugenvil Anda menjadi sebuah bonsai yang berbunga lebat, cantik, menarik dan indah untuk dipandang dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, sekian dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman, walaupun sedikit. Ini terutamanya kepada Anda seorang peminat pokok bugenvil ataupun pokok bunga kertas yang Anda ingin jadikan sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang dan bernilai tinggi. Okey, seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazar Abdullah. Dan jangan lupa like dan share ya. Semoga ramai-ramai lagi teman-teman kita yang mempunyai minat yang sama kepada pokok bugenvil ataupun pokok bunga kertas sebagai sebuah bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda memiliki persoalan ataupun cadangan, sila tulis di ruang komen. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.